Hai kawan-kawan sekalian, ini Pak Tang lagi sekali dalam renungan harian. Kita sambung kita punya siri di dalam Injil Markus. Hari ini petikan ialah daripada Markus 1 ayat 21 hingga 28. Izinkan saya baca. Yesus dan murid-muridnya tiba di Kapernaum. Pada hari Sabat berikutnya, Yesus masuk ke Sauma lalu mengajar. Mereka kagum dengan ajarannya kerana dia mengajar dengan penuh wibawa, tidak seperti ahli Taurat mereka. Ketika itu, seorang yang dirasuk roh jahat berada di Sauma. Dia berseru, "Apa yang hendak kau buat kepada kami, hai Yesus orang Nazaret? Adakah engkau hendak membinasakan kami? Aku tahu siapa engkau, engkau yang suci daripada Allah." Yesus membentak roh itu, "Diam, keluar daripada orang ini." Roh jahat itu menggoncang-goncang tubuh orang yang dirasuknya lalu keluar sambil menjerit. Hal ini menyebabkan semua orang tercengang lalu berbisik sesama sendiri, "Adakah ini suatu ajaran baru? Dia memerintah roh-roh jahat dengan penuh kuasa dan mereka menurut katanya." Dengan sedemikian, kabar tentang Yesus segera tersebar ke seluruh Galilea. Markus punya Injil ialah Markus punya cerita mengenai Yesus Kristus. Dia hendak pembacanya dan juga kita tahu siapa itu Yesus Kristus. Dari awal-awal, Markus sudah kata Yesus Kristus ialah anak Allah yang menggenapi nubuat dalam Bible Israel, iaitu Perjanjian Lama. Hari ini, sekarang, di dalam petikan yang kita baca tadi, Yesus Kristus di Kapernaum. Dan Markus merekodkan 3 peristiwa yang akan membuatkan kita berfikir, siapakah ini Yesus Kristus? Betulkah, benarkah ini anak Allah? Benarkah Yesus Kristus ialah Allah dalam bentuk manusia yang pijak di atas bumi ini? Mari kita tengok 3 peristiwa ini. Peristiwa yang pertama ialah Yesus mengajar mereka yang hadir di dalam Sauma. Dan mereka semua kagum kerana Yesus Kristus mengajar dengan penuh wibawa, tidak seperti mereka punya guru Taurat yang biasa. Itu peristiwa pertama. Peristiwa kedua ialah kebetulan ya ada di jemaah di Sauma itu ada seorang yang sudah dirasuk roh jahat. Dan apa yang hairankan atau tidak hairan ialah roh jahat di dalam orang ini kenal Yesus Kristus. Roh jahat itu kata, "Apa yang hendak kau buat kepada kami, hai Yesus dari Nazaret?" Roh jahat ini kenal Yesus sebagai manusia dari Nazaret. Dan dia pun kenal Yesus Kristus sebagai engkau yang suci dari Allah. Jadi kita
tidak hairanlah atau hairanlah. Kenapa? Macam mana roh jahat ini boleh kenal Yesus Kristus? Sebenarnya mereka punya ketua roh jahat, iaitu syaitan atau iblis sendiri, sudah bertemu dengan Yesus Kristus di dalam padang pasir waktu Yesus Kristus diuji atau digoda sebelum mulai dia punya ministry. Jadi iblis sudah kenal Yesus Kristus, dan Yesus Kristus tidak tunduk kepada dia punya godaan. Yesus Kristus menang. Jadi tentu sekali lah, ini dia punya anak buah iblis ini, iaitu roh-roh jahat ini, semua sudah tahulah Yesus Kristus ini ialah anak Allah atau Allah sendiri. Peristiwa nombor 3 ialah roh-roh jahat ini, mereka akur kepada perintah Yesus Kristus. Yesus Kristus arahkan roh itu keluar, dan dia keluar dan pergi. Jadi semua orang tercengkang. Mereka berbisik-bisik sesama sendiri. Ayat 27. Mereka berbisik-bisik di antara sendiri. Mereka sedang berfikir, siapakah ini Yesus Kristus? Adakah ini Allah, anak Allah yang ada kuasa di atas roh jahat? Jadi pagi ini kawan-kawan sekalian, kamu yang dengar renungan ini harus mulai berfikir juga, siapa ini Yesus Kristus? Benarkah orang ini ialah Allah yang sudah di dalam bentuk manusia dan pijak atas bumi ini? Dan mengapa dia datang? Tentu sekali ada sesuatu yang penting yang hendak disampaikan oleh Allah kalau dia datang sendiri dalam bentuk manusia, yaitu manusia yang bernama Yesus Kristus. Jadi dalam fikiran kamu harus ambil kira peristiwa-peristiwa seperti ini. Yesus Kristus mengajar dengan wibawa. Yesus Kristus dikenali oleh roh jahat. Yesus Kristus ada kuasa di atas roh jahat. Dan tambah apa yang kita sudah tahu lebih awal, Roh Kudus hinggap di atas Yesus Kristus waktu dia dibaptis. Dan langit terbuka dan suara Allah berkenang Yesus Kristus. Jadi ambil kira ini semua dan kita harus berfikir, siapa ini Yesus Kristus? Benarkah ini ialah Allah dalam bentuk manusia sedang pijak atas bumi ini? Kalau kamu nak tahu lebih lanjutnya siapa Yesus Kristus, kamu boleh hubungi DUMC atau hubungi saya melalui DUMC. Sekian, Tuhan berkati.